Jangan nak rock sangatlah. Dekat dapur. Bodoh apa pakai jaket ni, panas. Okey, bahan-bahan untuk lempeng kelapa sangat-sangat simple. Ni je. Tepung gandum dengan kelapa. Simple kan? Nampak tenganga mulut. Mula-mula kita nak buat apa? Senang je. Ketepikan pisau ni sebab kelapa pun dah diparut, takkan nak pakai pisau juga. Okey, mula-mula kita nak buat apa? Kita ambil tepung gandum. Tepung gandum ni lebih kurang dalam satu cawan ke dua cawan lah. Terpulang lah. Siapa nak banyak boleh lah letak satu traktor ke, satu lori tanah ke. Boleh. Tak kisah. Okey. Jangan letak semua sangat. Sebab apa? Kita nak pastikan adunan ataupun dough dia ni sebati. Sesuai dengan kandungan ataupun isi kelapa tadi tu. Nampak tu? Cakap pun. Kandungan tu macam profesor. Okey. Letak sikit-sikit sebab apa nanti kita nak gaulkan dia. Kita nak letak gula, nak letak garam, kita nak letak apa? Air lagi. Nanti kalau terlebih kelapa pula, bukan apa, tak rasa tepung, tak rasa lempeng. Dah jadi apa? Goreng kelapa. Bukannya lempeng kelapa. Nak cakap pun susah. Okey, masukkan sedikit garam. Agak-agak je. Macam saya, sudu saya yang ni lah. Garam sikit. Nampak macam banyak kan? Suka hati lah kan? Sekejap kita rasa masin ke, manis ke, masam ke. Okey, letak gula. Biasalah. Garam dan gula. Sebati sesuai dengan hidup kita, sesuai juga dengan makanan. Sebab apa kita tak pakai MSG ataupun perasa-perasa tiruan. Kita semua pakai asli je. Okey, kita masukkan air. Agak-agak je. Kita tak nak dia terlampau cair sangat, terlampau pekat sangat. Nak pakai tangan tak boleh. Sebab apa? Tak masukkan lagi habis semua. Kan jadi pakai tangan, yang ni nak gaul, yang ni nak kacau. Macam mana? Okey. Gaulkan dia. Bayi dia sebati. Setengah orang tahu je makan lempeng kelapa tapi tak tahu buat. Kesian. Orang bujang. Saya tunjukkan cara-cara dia, orang bujang. Lempeng kelapa makan petang pula, cicah pula dengan sambal. Mantap. Kacau punya kacau. Rasa punya rasa. Nampak? Tak sampai 5 minit. Nak tengok je. Tengok je boleh jadi ke lempeng. Apa kata kita masak? Jom. Gaul punya gaul. Dah pun nak masak. Mula-mula nak buat apa? Buka api lah. Nyalakan api. Panaskan kita punya grill pan. Ataupun kuali lepeh. Cakap Melayu kan senang. Tak payah nak bahasa Mak Saleh sangat. Mak Saleh cakap speaking pun berterabu. Nak speaking konon. Okey. Panaskan kuali lepeh kita. Jangan nak pakai periuk pula. Kan? Nak masak lempeng. Kan kejap lagi. Jadi apa? Jadi bubur. Lempeng jadi bubur. First time aku dengar. Bukan nasi jadi bubur, lempeng jadi bubur. Okey, kita ambil tisu. Tisu yang pastinya bersih lah. Kalau boleh kita pakai tisu dapur lah kan. Jangan nak pakai tisu muka pula. Sebab tisu muka dia nipis. Untuk lap muka, bukan nak lap kuali. Sebab apa? Kita tak nak dia melekat kejap lagi. Okey, kita ambil sedikit minyak masak. Jangan terlampau banyak sangat. Agak-agak je. Celupkan dia macam tu. Kalau ada daun pandan, boleh pakai daun pandan. Dia wangi sikit macam kita. Kita pakai tisu pun boleh. Okey, lapkan dia macam tu supaya dia tidak melekat. Nampak tu. Tuan-tuan dan puan, supaya dia tidak melekat. Jangan nak sopan sangatlah cakap dengan orang bujang. Cakap orang bujang kena rock sikit. Ni adunan tadi, kelapa, tepung, gula, garam. Jangan pergi letak ada sulah pula. Kan jahanam lempengkan orang jagi. Okey. Ambil lebih kurang dalam satu sendok. Jangan pakai sudu. Sebab apa? Kalau sudu sikit lambat. Kita pakai sendok. Okey. Letak je atas tu. Okey. Nampak. Satu sendok. Dua sendok. Sekarang kita nak ratakan dia. Bagi dia bulat lah. Cantik-cantik lah. Kan kejap lagi kau komplain pula. Apa lempeng tak bulat ni? Kau marah kat aku pula kejap lagi. Akan aku bulatkan dia. Nampak tu. Masak dengan api yang perlahan. Jangan api yang cakap kasar sangat. Kejap lagi dia hangus bahagian bawah tu. Tu yang kita tak nak tu. Nampak. Tak lekat tu. Tak jaya. Nak tengok tak lekat. Nampak? Belagak tak? Bukan nak belagak. Saja nak tunjuk. Sebab apa kita sapu dengan minyak? Kita tak tuang minyak terus. Sebab kita bukan nak goreng. Kita just nak bakar dia macam tu je. Ni kalau makan pagi-pagi, mantap. Nak pula petang, lagi mantap. Nak pula nak kahwin, duit tak ada. Nak simpan duit. Ni makanan dia. Simpan duit. Makan lempeng je. Nampak? Canggih tak aku pakai benda ni? Korang tak ada kan? Korang tak ada, pergi beli lah. Pen macam ni murah je. Takkan saya nak ajar kot. Pergi cari je. Okey, terbalikkan dia. Bismillahirrahmanirrahim.
Nampak tu. Tapi dia tak cukup garing lagi. Kita masak step by step ataupun bahagian bawah bahagian atas 5 minit, 3 minit macam tu. Lebih kurang kita tak nak dia lekat terlalu lama sangat. Kita tak nak dia hangus sangat. Ha. Bahagian bawah dia tu pun, ha, bahagian tadi tu pun dah agak-agak masak. Kita terbalikkan pula supaya dia tak nak. Ha, akan kejap lagi ada yang masak, ada yang tak masak. Nampak lempeng kita? Kita pastikan dia betul-betul masak eh. Nak tahu macam mana dia bertukar color? Ha, keperang-perangan macam ni. Tak naklah dia putih macam tu. Kan rasa tepung. Tak sedap. Okey, terbalikkan pula. Ha, supaya dia sama. Ha, bahagian bawah tu sama color, bahagian atas ni pun sama color. Begitu ya adik-adik. Nampak mengarut macam-macam. Okey, kejap lagi dah boleh angkat. Ha, nampak. Oh, terbalikkan dia balik. Ha, nampak color dia dah bertukar dah. Nampak macam orang cakap tak cantik tapi rasa dia yang sedap dek. Ha, tu yang kita nak. Tukar dah color dia. Apa lagi? Kita boleh angkatlah. Tu, sedap eh. Tu dia, dah pun siap. 3 keping lempeng kita.